Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar? Saya Mukmin daripada Tim Power, penyedia bisnes tapoi online terbesar di Malaysia. So, hari ini saya nak bercerita berkenaan dengan Tupperware Nature Care Pomegranate. Tupperware Nature Care Pomegranate ni dia buat daripada buah delima, okey. So dia buat dalam bentuk kapsul, okey. Jom kita tengok. Ini kapsul dia. Okey. So dalam satu produk ni, dalam satu bekas ni ada 60 lah soft gel. Dan produk ni diuji, okey. Boleh tengok dekat sini ada dia punya tanda telah diperiksa lah, okay, di x-ray, diuji semua dan juga ada tanda halal sekali lah. Nampak tak kat situ? Okay, so ada tanda diuji dekat situ, dekat sini dan juga tanda halal. Okay, jadi jom kita buka produk guide ni untuk saya cerita macam mana Tupperware Pomegranate ni punya kelebihan lah. Okay, so dekat sini dia cerita Tupperware Pomegranate buah delima ni adalah perangsang antioksidan yang semula jadi daripada kulit sampailah dia punya biji. Okay, so kulit dia ni memang sangat tinggi dengan antioksidan, macam buah-buah lain juga, sama macam apple. Okay, base kulit buah ni sebab fungsi antioksidan tu untuk melindungi daripada buah-buah tu teroksida lah. Okay, so dia takkan jadi layu, dia akan kekalkan fresh. So secara tak langsung, kalau untuk manusia ni, dia akan baiki kulit kita juga. So itu satu, antioksidan. Keduanya dia ada vitamin C, okay. Kalau sebelum ni saya pernah cerita berkenaan dengan Berry Gen, okay. Berry Gen pun ada vitamin C. Vitamin C ni bagus dia, dia melahirkan collagen dan radiant semula jadilah pada kulit. So kulit jadi lebih berseri. Kemudian kita ada potassium, ada niacin dan juga ada fiber. Okay, fiber ni serat lah. Okay, dan potassium tadi tu adalah kalium. Itu dia. Kat sini pun dia ada cerita barang ni adalah diuji oleh ORAC test lah. Okay, so maknanya dia uji tentang tahap antioksidan sesuatu produk dan juga dia punya capacity kepada penggunaan. Okay, so untuk pomegranate ni sebaiknya ambil dua soft gel sehari lah. Okay, seterusnya kita tengok dekat sini dia punya kelebihan. Ada empat kelebihan. Yang pertamanya dia membaiki aliran darah, okay, supaya lebih lancar. Kemudian ada melegakan sakit-sakit sendi. Kalau macam orang-orang yang dah tua ataupun orang yang kurang minum air, elok ambil pomegranate ni. InsyaAllah dia memudahkan ataupun melegakan sakit-sakit sendi. Tapi kena ingat air pun kena ambil juga, sebab 70% badan manusia adalah air. So air adalah keperluan semula jadi untuk manusia lah. Dan yang ketiga adalah melindungi kulit daripada sinaran cahaya ungu ataupun UV. Okay, biasa kalau ada orang setengah dia sensitif dengan kulit dengan cahaya matahari kulit dia, so dia akan jadi kulit jadi merah-merah, bintik-bintik. Okay, ada pigmentasi yang berpenyangan bila kena cahaya matahari. So bila amal ke pomegranate ni, dia kurangkan sikit lah. Okay, dan yang ketiga, yang keempat, okay, ini seorang lelaki suka, okay, memelihara kesihatan prostat di kalangan lelaki. Okay, so dia akan mencegah kekerapan kencing malam dan juga saliran air kencing yang lemah dan terganggu. Okay, tapi tak apa, perempuan pun boleh. So dia lancarkan sikit lah apa yang kurang lancar tu. So itu dia kelebihan Tupperware Pomegranate ni. So bila anda ambil Berry Gen, ambil dah sekali dengan pomegranate ni. Okay, supaya kalau dah jadi muda, jadi lebih-lebih muda lagi. Macam tu, okay. So itu dia kelebihan pomegranate kita. So dapatkan di stokis berdekatan dengan anda. Harganya cuma RM98 sahaja di Semenanjung mahupun di Sabah Sarawak. Okay, so boleh dapatkan segera ataupun layari blog saya www.jomtupperware.blogspot.com dan order je online. Itu sahaja. Okay, juga boleh contact saya WhatsApp 013-973-3779. Okay, so itu dia.
Hari ini 19 hari bulan Ogos, dah separuh pun bulan Ogos, dan dah masuk minggu ketiga, okay, untuk Ogos. Saya melancarkan cabaran baru untuk downline-downline saya. Ini hadiahnya. Okay, Tupperware Oversea punya, okay, tumbler ni special. Anda akan dapat percuma jika anda sertai kami dan buat sales secara berkumpulan sebanyak RM2,500 sahaja. So kalau ada 5 orang, seorang buat RM500 je lah. Kalau ada, boleh buat party dalam grup 25 orang, seorang buat bilion 100 je. So dah boleh dapat benda ni free, okay, untuk yang menganjurkan lah. Bukan semua orang tahu. Okay, so sama-sama usaha, insyaAllah anda boleh dapat. Dan satu lagi saya nak umumkan, okay, kita juga ada buat corporate gift, macam-macam jenis bentuk lah. Okay, ni antara corporate gift yang saya terima. Mereka nak 120 Tupperware Eco Bottle 500ml. Okay, anda boleh juga buat order melalui blog saya ataupun email terus kepada saya, jomtupperware@gmail.com. Okay, so dekat situ anda boleh beritahu anda nak produk apa, berapa bajet anda untuk buatkan corporate gift ni. InsyaAllah kami boleh tolong lah. Tapi make sure beri tarikh yang tepat, amount yang tepat, kemudian kami akan respon kepada anda segera. Okay, so itu saja. Sekian, terima kasih kerana menonton.